Tu sikit pasal cara Anwar mengurus ekonomi tu. Hmm. Dalam temubual yang sama juga, a uh, Tun ada petik yang dia mendakwa sebab tu financial crisis 1997, Anwar pada waktu itu suka menurut perintah IMF dan World Bank tu. Sedangkan kita lihat bukan Anwar yang buat pinjaman dengan IMF pada ketika itu tu. Kita tak ada nak komen sikit. Adalah sikit polisi yang boleh ditafsirkan sebagai uh, mengikut uh, World Bank eh? Contohnya macam Increasing of interest rate eh? Macam sekarang lah, eh? Macam sekarang uh, Bila Kita berhadapan dengan Dengan keadaan yang tak menentu Dari segi sudut ekonomi Ringgit Malaysia diserang kan? Eh? Kalau ikut polisi uh, Pada ketika itu Selepas kita diserang oleh George Soros penyangak matawang kita telah menaikkan interest rate kita sebabnya macam hari ni lah kita naik kita kalau kita tak naikkan OPR maka ringgit akan terus jatuh jatuh kan eh? tambahan pula pada ketika itu ialah uh, Mahathir bukan jenis orang yang buat kawan dengan semua orang dia bermusuh dengan banyak orang eh? Sehingga kan Soros pun sakit hati dengan dia Dan menyerang negara kita So macam mana kalau you tak dapat Foreign Direct Investment masuk Macam sekarang ni Walaupun kita tak naikkan Interest rate eh, kita punya OPR kita kan? Eh, kita masih lagi boleh Kukuhkan balik ringgit eh, Dengan kemasukan Foreign Direct Investment So memang itu Kalau nak ditafsirkan Meningkatkan Interest rate itu sebahagian daripada cadangan IMF ya betul eh? kedua dari segi uh, non-performing non-performing loan daripada 6 bulan turun kepada 3 bulan itu juga eh, sebahagian daripada dasar yang biasa dibuat eh, monetary policy yang uh, turut dicadangkan oleh IMF kan. tetapi yang pinjam duit dengan IMF ialah Mahdi ini jangan lupa. Eh? Bila dia pecat Dato' Sri Anwar, dia yang mulakan pinjam duit dengan IMF. Bila dia pecat Dato' Sri Anwar, dia yang mula bail out syarikat perkapalan anak dia dan kroni-kroni dia. Eh? Yang banyak menyalahgunakan duit negara ni, dia, dia. Dato' Sri Anwar jaga duit negara. Eh? Salah satu sebab kenapa dia bergaduh dengan Datuk Seri Anwar ialah kerana Anwar enggan untuk bail out syarikat perkapalan anak dia Mirzan. Dan anak dia ketika itu dah tak karuan, dah kelar-kelar tangan. Ini sejarah eh? Jangan kita lupakan sejarah ni. Orang tak lupa. Orang muda tak tahu. Orang muda tak tahu. Eh? Orang muda hari ni anggap Mahathir ni seorang yang terbuka. But this is the worst dictator that Malaysia ever had. Ada yang anggap dia masih relevan. Ha, jangan lupa. Malaysia tak pernah ada orang yang dipanggil Maha Firaun, Maha Zalim, tak pernah. Bila dia ada kuasa, apa dia buat? Dia menggunakan akta keselamatan dalam negeri sesuka hati bapak dia. Eh? Orang boleh ditangkap sesuka hati. Saya bukan bukan setakat sekali Dua kali Kali pertama dua bulan Kali kedua Dua tahun dua bulan Kena ISA Bawa Mahathir eh? Suat khabar Masih baik Pak Lah Ketika Pak Lah Menjadi Perdana Menteri Dia bebaskan media Kalau tidak dulu Tiga bulan Kena gantung Enam bulan Kena gantung Harakah jual kat kedai pun tak boleh Harakah hanya boleh dijual kepada ahli Roket kini ke Suara keadilan ke Suara khabar apa pun Semua tak bebas Semua kontrol by Mahathir Itu ada sosial media Haa Berhimpun lebih daripada lima orang Mesti ada permit polis Kalau tidak boleh, boleh tangkap begitu je Zaman Datuk Sinajib Dia lakukan perubahan Dia lakukan reform Dia wujudkan akta uh, Akta Perhimpunan Aman Apa? Eh? Nak berhimpun tak payah lagi pemilik polis Bebas berhimpun Hanya maklum. maklum kepada polis 10 hari lebih awal eh? Tak ada masalah Dan bawah pemerintahan Datuk Sinajib Walaupun bila dia ambil alih tahun 2009 tu Satu keadaan yang cukup mencabar Dia boleh gunakan ISA ni untuk mengukuhkan kedudukan dia Tetapi apa Datuk Sinajib buat? Dia hapuskan ISA dia hapuskan akta darurat Kalau tidak dulu eh, Kita tak suka dengan sesiapa Kita boleh tangkap dia bawa ordinan darurat Macam Mahathir Buah eh, Tuduh orang ni gangster Tuduh orang ni uh, Pengedar dadar dan sebagainya Tak perlu pun ada dadah di tangan dia eh, Boleh tahan Disimpan renggam 2 tahun Lepas 2 tahun boleh sambung lagi 2 tahun Lepas 2 tahun boleh sambung lagi 2 tahun Itu yang Mahathir Buah dan dia kata hari ni eh, Dia Anwar lebih teruk daripada orang yang dia nak reform ha, Tang mana tu Teruk tang mana Cuba beritahu ha, Mungkin Datuk Si Anwar teruk sikit Sebab dia tak keluar daripada parti-parti yang dia asaskan ha, eh? Mahathir Dia asaskan UMNO baru Dia keluar daripada UMNO baru Dia masuk balik Zaman Najib Masa dia lawan Pak Lah dia keluar lah dia masuk balik zaman Najib... Lepas tu dia... Anak dia tak dapat jadi naik presiden... Dia keluar balik daripada UMNO... Kemudian... Dia asaskan Bersatu... Kan? Eh? Bila dia asaskan Bersatu... Last kali... Muhyiddin pula buang dia daripada Bersatu... Dia masuk pula... Dia asaskan... Pejuang... pejuang. Dia asaskan Pejuang... Tapi dia bertanding atas tiket GTA... Gerakan tanah air Lepas tu dia keluar daripada pejuang Bila pejuang keluar daripada GTA Anak dia sendiri pun tak yakin dengan diri dia Tak yakin dengan GTA Kan Last kali bila anak dia tak yakin daripada GTA Dia pun keluar daripada pejuang Hari ni macam Jin tak ada tuan Saka tak ada ha, tuan Sekejap masuk pas Sekejap masuk sana Sekejap masuk sini Sekarang dah pakai jaket hijau Kan Ha, besok lusa ah ha, dia keluar sekejap pula kan ha, lepas ni dia keluar selama-lamanya so tak payah ceritalah tentang reform yang nak dibuat oleh datuk sianua hari ni datuk sianua dah buat terbaik dah kan eh? apa kelemahan dia di saat lalu semua okey lah kita tak nafikan tak ada orang yang sempurna kan eh? What he does before is not important Betul. What he does now And in the future Itu lebih penting Buat apa engkau dulu cukup gemilang Hari ni kau cukup jemalang, Betul tak? Lah? Dulu kau cukup gemilang Hari ni kau cukup jembalang Macam jemalang tanah seko ni <laughs> eh? Minta maaf cakap eh? Ada orang boleh puji buku Doctors in the House ke uh, Delima Melayu ke. Hari ni aku nak confess. I never read this rubbish. Kan? Eh? Because it's not worth reading. Kalau buku tu ditulis oleh orang hebat negarawan. Tak apa. Kita baca. Kan? Eh? Tapi kalau orang yang cakap tak suka bikin, bikin tak suka cakap. Apa dia tulis is rubbish. Tapi, sampah. KJ suggest kalau orang-orang budi -orang nak cakap politik ni kena baca buku-buku dulu. -buku nah, biarlah. Biar dia baca. <laughs> eh? Kita tak payah bazir masa kita baca sampah. Kan? Eh? Kita tengok perangai Mahathir tu, kita experience, biar usaha. Eh? Is more than enough tak payah bazir masa baca ha? kalau dia baca dia buat apa yang dia tulis lain ini dia buat lain dia cakap lain dia tulis lain semua wire last kali dia pun tak tahu apa yang dia nak dia nak dalam hidup ni orang dah usia 98 tahun patut hari ni dah tak fikir benda lain lah dia fikir bila dia nak menghadap Allah Ta'ala ni cukup tak bekalan ni Bukan tambah dosa lagi Bukan masih lagi penuh dengan dendam kesumat So orang macam ni Macam mana kita nak jadikan sebagai role model Jadi role model kepada KJ boleh Sebab dua-dua ni sama eh? Matlamat menghalalkan cara Bila time dia nak naik Dia julang Datuk Seri Najib Betul tak? Eh? Bila Datuk Seri Najib kalah pilihan raya Tengok apa dia buat pada Dato' Sinajib? Humban bawa bas. Dia humban bawa bas dia pijak lagi. Kan? Ha? Hari ni bila populariti Dato' Sinajib naik, Wah. dia pergi mahkamah pula. Itu pun ada orang percaya. <laughs> ada orang percaya lagi, ada orang lagi nak tengok Dato' Sinajib bersama dengan KJ, Dato' Sinajib bersama kembali bertaut dengan Muhyiddin. Allah hai. Aku kadang-kadang... Tak boleh tahan lah dengan kebodohan ni. Minta maaf cakaplah. Pakai otak lah Kan? Haan? Seimran ni. Kau tahu ke? Pakai otak lah. Kau lain lah. Eh? Haan? Kau ada Hamzah. But do you think that... Dato' Sinajib is that stupid? Dah kena patu ular. Nak kena patu ular... Di tempat yang sama berulang kali. Kan? Eh? Cuba lah fikir... eh, okay.